Yang keduanya, projek artikel 11 jom ziarah yang diusahakan oleh Impact di bawah KBS bukan sebuah projek untuk menyamaratakan kedudukan mana-mana agama. Saya ulang ya. Projek ini bukan sebuah projek untuk menyamaratakan kedudukan mana-mana agama. Ia juga bukan projek yang berniat memberi gambaran bahawa semua agama itu mempunyai taraf yang sama sebagaimana anggapan dan dakwaan sesetengah pihak. Jom ziarah adalah usaha untuk mengenali perbezaan agama yang ada di kalangan kita. Ianya adalah usaha kita melihat untuk membezakan dan supaya dengan cara itu masyarakat Malaysia yang berbilang agama dan bangsa ini boleh hidup rukun damai, lebih harmoni dan lebih bertoleransi. Pelaksanaan program melawat rumah ibadat bukanlah satu perkara yang baru Kementerian Perpaduan Negara juga pernah uh, mengadakan lawatan ke rumah ibadat yang melibatkan pelbagai penganut melalui jawatan kuasa mempromosikan persefahaman dan keharmonian di antara penganut agama yang kini dikenali sebagai jawatan kuasa harmoni di bawah Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional yang bertujuan untuk mempromosi persefahaman dan keharmonian di antara penganut agama yang berlainan di negara kita. Bagi isu yang telah dibangkitkan berkenaan pendaftaran program jom ziarah gereja, pihak Kementerian menerusi Impact Malaysia sememangnya tidak akan melibatkan penyertaan belia muslim dan tiada belia muslim yang akan memasuki gereja menerusi program ini. Saya nak ini masukkan dalam handset supaya mereka tak boleh mainkan dalam media sosial. Sekadar makluman semua, program jom ziarah yang telah berlangsung di masjid wilayah pada 4 Mac telah dihadiri oleh lapan belia berbangsa Cina dan India. Manakala di Gurdwara pada 11 hari bulan Mac hanya tiga orang belia berbangsa Cina menyertai program tersebut. Jadi orang yang dakwa dekat luar sana tak payah bagi gambaran seperti beberapa ribu orang belia telah masuk gereja dan mereka um, akan dipengaruhi. Tak ada. Data telah menunjukkan tak ada belia Muslim. Okay. Dan uh, sebagai mantan Speaker Dewan Negeri Selangor pada tahun dari tahun 2013 hingga tahun 2018 uh, dan saya pegang jawatan Adun Subang Jaya selama 10 tahun, saya tahu dan memahami undang-undang yang melarang evangelism. Jadi memfitnah saya menggunakan agensi di bawah KBS untuk tujuan tersebut adalah tuduhan yang melampau dan mahu menjadikan saya sebagai punching bag dengan izin untuk menutup dakwaan salah laku yang dihadapi oleh para pemimpin mereka. Saya bukan cakap pasal PAS, saya cakap pasal bersatu yang tuduh saya dekat luar sana. Ya. Okay. Jadi, saya juga merupakan ahli DAP. Saya tahu dan memahami perlembagaan persekutuan yang mengiktiraf Islam. Yang Muhammad, yang Muhammad. Sekejap ya, Putra bagi saya habis Muhammad, dulu. Bagi saya habis dulu. Yang bila Yang Muhammad kata, tak perlulah kaitkan tak perlu kaitkan Putra Jaya apa sila duduk. Yang berlaku. Duduklah Putra Jaya duduk. Sila duduk Putra Jaya. Menteri teruskan. Okey. Saya tahu dan memahami perlembagaan persekutuan yang mengiktiraf Islam agama bagi persekutuan. Perkara 31 perlembagaan persekutuan Menyatakan bahawa Islam ialah agama bagi persekutuan Tetapi agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai Di mana-mana bahagian persekutuan Dan pesanan kepada diri saya dan semua ahli Dewan Rakyat Berlaku adil kepada rakyat dan jangan mempersendakan kebijaksanaan mereka Tidak kira di mana pun, masjid, kuil, gudwara Malah ke gereja sekalipun, jangan hanya datang berdialog Atau melawat rumah ibadat ini Apabila anda perlukan undi untuk menang pilihan raya mainkan sentimen saya nak kristiankan belia Melayu dengan mengajak mereka pergi gereja, saya cadangkan tukang fitnah di luar sana untuk dengar nasihat. Saya dapatkan nasihat Tuan Ibrahim. Tuan Ibrahim ada tak? Tuan Ibrahim, ahli parlimen PAS, Oktober 2, 2018, semasa Perikatan Nasional. ya. Tuan Ibrahim sendiri kata, tidak salah orang Islam masuk kuil terima kalungan. Timbalan Presiden PAS, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, parti itu tidak mempertikaikan mana-mana orang Islam yang mahu ke rumah ibadat agama lain selagi tidak mengikuti upacara agama itu. Menurut Haraka Daily, beliau berkata Islam tidak mengharamkan penganutnya untuk memasuki rumah ibadat agama lain. Tuan Ibrahim menjadikan Saidina Umar al katab sebagai contoh yang diketahui pernah memasuki gereja di Palestin. Ini adalah apa yang dikatakan oleh Tuan Ibrahim. Yang menjadi kesalahan adalah memakai pakaian agama bukan Islam. Itu tidak dibolehkan dalam Islam. Saya bukan pakar tetapi saya pergi belajarlah apa yang pas kata. Ini yang pas kata. Ini okay. satu. Menteri. Yang kedua nya, Hadi, Tuan Hadi lawat gereja di Miri. Tuan Hadi lawat gereja di Miri ini adalah tahun 2015. Bertukar fikiran Tuan Hadi kata. Kemudian Beliau juga berkata, perbincangan dua hala dan saling bertukar-tukar fikiran ini amat menarik dan ia bertujuan mengeratkan hubungan dalam masyarakat majmuk, khususnya eh, Muhammad, di eh, Muhammad, uh, Sarawak. Dan akhir sekali, beliau kata Islam adalah agama pendamaian dan PAS sebagai sebuah parti yang terbuka mengambil pendekatan aman sejahtera dan mengamalkan politik matang. Jadi saya rasa yang paling penting sekarang dalam Perikatan Nasional, kalau nak serang, cek dulu latar belakang partner yang lain apa sama ada mereka mempunyai pendirian yang sama atau tidak jangan kita kata belia tak boleh masuk gereja tapi ahli parlimen PAS kata tak salah masuk gereja jadi semua orang akan confuse tetapi saya nak jawab bagi semua ya semasa saya masuk KBS saya telah meneliti agensi dan aktiviti pelbagai uh, program untuk belia dalam KBS mereka nak bangunkan belia mereka ada banyak program program belia dalam pertanian dalam keusahawanan banyak isu pepaduan ini adalah program untuk pepaduan jadi saya dengar ada yang kata lebih baik kalau program seperti ini diserahkan balik kepada kementerian pepaduan saya juga tahu program seperti ini ada dilaksanakan oleh kementerian pepaduan jadi untuk mengelakkan perkara ini dimainkan kali kedua dalam uh, ...tempat ini uh, ataupun dalam media sosial. Saya telah beritahu kepada semua agensi KBS bahawa... ...kalau sudah wujud kementerian di luar sana yang mempunyai penghususan... ...seperti Kementerian Keusahawanan, program itu kita jangan buat lagi. Kita bagi kepada Kementerian Keusahawanan. Kalau ada program pertanian, Kementerian Pertanian, kita serahkan balik. Kalau ada Kementerian Perpaduan... Program ini kita bagi kepada Kementerian Perpaduan. Kalau ada program agama kita serah balik kepada Jabatan Agama. Mulai hari ini semua program belia kalau ada Kementerian yang mempunyai pengususan kita tidak akan sentuh. Kita bagi balik kepada mereka. Okay? Saya percaya itu sudah jelas seperti yang saya uh, katakan. Kalau ada sesiapa yang nak melihat artikel ini yang saya dapat daripada media sosial juga saya boleh bagi satu salinan dan bagi semua yang saya tidak sempat saya akan bagi ya. secara bertulis. Speaker bagi masa lebihlah pada menteri. yang berhormat mentri sebab <tuk> yang berhormat mentri jawab terlalu panjang tentang masa sudah tamat yang tak sempat dijawab akan dijawab secara bertulis. Masjid Tanah saya kena jawab secara panjang lebar kerana isu Menteri. ini dibangkitkan oleh ramai ahli parlimen di sana jadi selepas ini tolong bincang bersatu kena bincang dengan PAS apakah hala tuju bagaimana nak ini tak ada kena mengena uh, ada masika. kerana yang bangkitkan yang ini kena di luar sana kena. Ini adalah ada kena ahli kena. politik besar. masa sudah tamat sila duduk semua yang tak sempat dijawab akan dijawab secara petulis